Selamat datang ke Coach Hatana, saluran utama kejaya dan pelaburan Hatana anda. Saya Abdul Rashid, Coach Hartanah anda. Hari ini saya nak kongsi apa yang Real Estate Council daripada Forbes nasihat kepada perunding Hatana. Nasihat pertama daripada Sales Real Estate Council daripada Forbes ialah jangan menjual ataupun don't sell apabila kita ingin mendapatkan uh, lantikan eksklusif daripada penjual ataupun kita ingin mendapatkan uh, offer daripada pembeli jadi kita cuba sedaya upaya untuk menjual, menjual ni maksudnya kita try to sell, sell hard, uh, macam seolah-olah kalau kita tengok hard sell ni dia macam seolah-olah macam memaksa orang untuk uh, apa tu menerima offer yang kita dapat ataupun kita nak dapatkan lantikan secepat cepatnya ataupun uh, kalau boleh eksklusif uh, lantikan tu memang kita nak dapat daripada uh, penjual dalam jam-jam tu juga. Jadi apa yang kita perlu lakukan ialah basically jangan kita buat hard selling. Kita lebih kepada kita memberi uh, apa tu offer kita punya servis untuk menyelesaikan masalah mereka. Penjual dia ada uh, keperluan untuk menjual rumah mereka sementara pembeli pula ada keperluan untuk membeli jadi apa yang kita perlu beritahu ialah kita meletakkan diri kita sebagai seorang profesional yang memberikan perkhidmatan yang terbaik bukan hard selling bukan hanya ingin <coughs> menjual tanpa memberikan data tanpa memberikan uh, perkhidmatan yang terbaik okay? um, sampaikan khidmat kita supaya orang boleh menilai dan orang akan melantik kita ataupun membeli produk kita kerana kebaikan yang ada selepas kita brief mereka. Okay? So, itu yang pertama. Yang kedua pula ialah menambah nilai. Apakah nilai yang ada pada kita supaya orang boleh appreciate dengan kita punya servis? Okay? Apakah nilai, added value yang kita boleh beri kepada pembeli ataupun penjual? Jadi, sebab tu apa yang kita lakukan apabila kita memulakan langkah kita dalam kejayaan tanah ni kita kena cari kita punya USP. Okey. Uh, unit service proposition apakah yang special pada kita yang tak ramai agent di luar sana ada jadi we have to think and kita kena fikirkan dan kita cuba uh, orang kata melonjakkan value tersebut dan kita kena publish kepada orang supaya faham kalau dia nak tahu dan dapatkan ejen yang sekian-sekian maka kitalah orangnya. Jadi create value supaya orang dapat menilai dan orang letak harga E kita punya perkhidmatan. Itu yang kedua. Yang ketiga pula ialah kita kena bekerja kuat serta bertindak jujur. Ini adalah salah satu dari pemenang uh, real estate terbaik di Malaysia. Pernah saya hubungi beliau selepas saja beliau menang uh, award daripada Property Guru. saya tanya dengan dia just bagi saya satu tip saja apa yang menyebabkan you boleh uh, berjaya menjadi seorang perunding hartanah yang terbaik di satu Malaysia jawapan beliau mudah aja, bertindak jujur jadi apa yang beliau, beliau katakan dia beliau tak pernah menipu beliau pastikan segala information yang diberikan kepada uh, penjual ataupun pembeli adalah benda yang sebenar-benarnya dan tidak membuat sebarang selindung daripada Uh, explanation yang dia beri jadi bertindak jujur jadi orang akan appreciate dan orang akan nampak mereka boleh menilai uh, produk tersebut jadi tidak berlakunya uh, ketidakpuasan selepas mereka dah membeli rumah ataupun perkhidmatan yang kita bagi itu adalah yang ketiga yang keempat pula ialah bertindak memberi uh, option yang banyak especially kepada Uh, pembeli especially bila kita dah tahu spesifikasi yang kita perlu sampaikan kepada pembeli tu kita perlu membuat shortlisting property-property yang uh, berkaitan atau bersangkutan dengan apa yang mereka nak contohnya mereka mahu extended dapur example so jangan hanya tunjuk satu yang yang you ada listing yang you ada tapi tidak ada dapur yang extended jadi at this moment kita kena offer multiple option lebih banyak option walaupun kita terpaksa uh, membuat koejensi dengan yang luar kita tunjukkan yang mereka mahu mengikut uh, spesifikasi yang mereka mahu even kalau sekiranya harga pun kalau katakan bajet mereka uh, 400,000 tak jadi masalah kalau you buat option untuk 450, 500 supaya mereka boleh menilai uh, rumah yang jenis 400 sekitar 400 ribu ni, apakah yang dia boleh dapat? Jadi mereka membeli dalam keadaan mereka kconfirm tindakan ataupun pilihan yang mereka buat tu adalah tepat. Tidaklah aa, apabila mereka dah membeli mereka dapat tahu sebenarnya ada rumah yang lebih bagus nilai dia cuma tambah 20-30 ribu dan mereka akan merasa tertinggal ketinggalan aa, sebab mereka tidak diberi option untuk menilai rumah tersebut. Itu yang keempat. Yang kelima pula kita kena bertindak berperi kemanusiaan. Maksudnya apabila yang kita apabila segala tindak tanduk ataupun urus niaga kita ni kita buat dengan pembeli ataupun penjual, kita kena make sure that semua uh, perlakuan kita mengikut tata susila seorang yang mempunyai a uh, apa tu um, amanah, mempunyai sopan dan kita perlu orang kata profesional dan sentiasa bertindak cekap okey apabila kita nak menunjukkan kontrak dan sebagainya jadi apabila kita mempunyai sikap berperi kemanusiaan ataupun human maka trust daripada pelanggan daripada pembeli dan penjual kepada kita akan meningkat so basically apa yang ada specialist beritahu trust adalah 70% daripada reason sesuatu jualan itu berlaku itu adalah nombor satu orang trust kita baru orang beli kalau orang tak trust kita orang akan membuat seribu satu bantahan untuk objection untuk tidak mahu membeli jadi berperi kemanusiaan bertindak berkemanusiaan itu adalah yang kelima yang keenam ialah sentiasa orang kata pasrah ataupun menerima cabaran yang mendatang apabila kita decide untuk melayan sesuatu pelanggan tu, pelanggan tu akan datang dengan seribu satu kerena jadi uh, of course memang ada limit tapi selagi kita tidak sampai limit insanity ataupun kegilaan maka kita pasrah dengan perangai mereka dan kita cuba penuhi apa yang mereka nak. Okay? Uh, apa saja cabaran yang datang jangan cepat quit jangan terus beritahu dengan coach kata I don't want to saya tak nak deal langsung dengan uh, pembeli ni ataupun penjual ni uh, you deal lah. Jadi itu adalah budaya ataupun amalan yang tak bagus. It's better kalau kita jumpa coach, kita cakap kita ada masalah dan mungkin coach boleh membantu kita. Jadi instead of kita kata kita tak nak tak nak layan langsung, kita work dengan coach dan kita hadapi segala cabaran yang mendatang. Itu adalah yang keenam seterusnya kita perlu bertindak cekap sebagai profession untuk menaikkan equity pembeli. Jadi apabila kita mempunyai pembeli, kita sentiasa mempunyai fikiran bukan hanya untuk menjual tapi uh, bukan hanya kita nak juma tu terjual tapi kita nak lihat apakah equity pembeli tu dalam 5 6 tahun akan datang. Jadi kita kena beritahu uh, ini apa yang coach saya beritahu ialah uh, net sheet jadi apakah yang mereka kena keluarkan dan apakah jangkaan bukan satu janji tapi kita cakap trending daripada yang lepas apakah jangkaan yang equity dia selepas 5 tahun ini bukan janji ada juga ejen yang berjanji you punya rumah confirm naik 20% that one is bukan apa yang saya masukkan tapi kita nak beritahu kita nak create apa tu penambahan equity kepada pembeli ini lebih kepada uh, consultation yang mempunyai memerlukan data yang banyak. Jadi always create equity kepada pembeli dan make sure that pelaburan yang mereka lakukan tu adalah pelaburan yang terbaik untuk dia. Kalau kita sebagai pembeli, kita sendiri nak membeli property tersebut sebab kita sendiri tahu yang property itu terbaik dan ia akan menjana equity yang positif kepada kita di masa hadapan. Jadi kalau kita sendiri tak nak beli, kita jangan jual pada orang lain. Yang ke-8 ialah kita kena bertindak obsession. Okay? Obsesi dengan uh, kejaya kita. Kalau kita tidak bertind bertindak obsesi, kita hanyalah average. Jadi uh, pelanggan ataupun penjual ataupun pembeli, dia suka orang yang passionate dengan dia punya kejaya. Kalau sekiranya kita tidak mempunyai satu passion ataupun kebarahian untuk memberikan perkhidmatan yang terbaik maka kita akan menjadi apa tu average okey sekiranya kita menjadi average maka susahlah bagi kita untuk nak mendapat ataupun menawan hati pembeli ataupun penjual jadi be obsessed actual senang je bagi saya kalau nak kita nak obses dengan kita punya kejaya apa yang penting bagi kita ialah kita kena menambah ilmu cari ilmu lebih banyak ilmu yang kita tahu lebih banyak yang kita tahu yang kita tak tahu dan lebih banyak lagi method yang kita boleh lakukan untuk memberi perkhidmatan yang terbaik kepada pelanggan kita yang ke-9 pula ialah kita ingin mempunyai uh, sifat ingin membantu okey bagi seorang Islam ini adalah fardu kifayah fardu kifayah untuk membantu uh, uh, rakan seagama dan bukan seagama untuk mendapat apa yang diperlukan which is uh, keperluan mempunyai uh, bumbung ataupun rumah tempat kediaman jadi ini adalah kewajipan bagi semua keluarga ataupun uh, head of family jadi kita melakukan satu fardu kifayah untuk membantu mereka jadi always ingat bila kita jumpa drive to the client aku datang nak membantu bukan untuk dapat komisen think about membantu first komisen akan datang kemudian yang ke-10 pula ialah kita kena sentiasa peka dan uh, mendengar segala perbualan ataupun uh, uh, sharing yang dilakukan oleh uh, pelanggan kita sebab pelanggan ataupun uh, kita punya co-worker ataupun rakan niaga lain mereka adalah media untuk medium untuk kita belajar jadi learn and uh, kata become good at whatever we do. Segala apa yang kita lakukan kita jadikan itu adalah proses pembelajaran. Bila kita nak pergi jumpa orang, buat presentation, kita jadikan itu proses pembelajaran. Saya juga belajar banyak daripada um, apa tu rakan niaga yang ada, mereka daripada perkongsian yang mereka dapat, saya belajar daripada mereka. Jadi saya juga berkongsi apa yang saya dapat daripada uh, coaches yang lain cikgu-cikgu yang lain jadi kita saling mempunyai sikap ingin belajar eh, jangan ego jangan merasakan kita mempunyai uh, ilmu yang terbaik sekali so, itu adalah benda yang kita perlu elakkan yang ke 11 pula kita kena memberikan uh, penyelesaian yang direct okay? satu penyelesaian yang betul-betul uh, direct yang uh, orang kata yang tidak hengki-pengki kepada pelanggan kita. Jadi bila segala segala apa yang masalah yang kita hadapi, kalau kita ada pengalaman dan apa yang kita boleh buat, kita boleh bagi solution directly. Tapi kalau kita tak ada pengalaman, jangan cakap saya tak tahu, boleh tanya orang ni, tanya orang tu. Tak, kita seek the knowledge first. Dapatkan information, kita akan cakap, bagi saya satu hari, saya akan cari dengan coach saya. Jadi ataupun setengah hari ataupun 2 jam, 3 jam dapatkan information direct daripada coach then you beritahu direct dengan kita punya aa, pelanggan jangan tai chi masalah tu pada orang lain okey sentiasa aa, sentiasa bekerjasama dengan pelanggan directly jangan kita pas-pas masalah macam pas baton pada orang lain orang tu tak tahu dia pas baton pada orang lain no only first hand information daripada kita yang ke-12 pula kita kena pastikan kita mempunyai komunikasi ataupun sistem komunikasi yang baik jadi apa yang saya selalu lakukan ialah uh, touch them every month jadi setiap bulan kita mempunyai satu sistem di mana semua pelanggan kita kita hubungi okay, satu dan kalau sekiranya mereka memerlukan perkhidmatan kita kita kena hubungi mereka uh, ikut pada keadaan kalau sekiranya dia punya uh, requirement dia within one month dan kita kena hubungi every week kalau requirement dia cepat kita kena hubungi dia dua, dua hari sekali dengan shortlisted dengan dengan solution untuk menyelesaikan masalah mereka dan yang ke-13 pula kita kena mempunyai uh, activity driven maksudnya apa saja pelakuan yang kita lakukan apa saja perjalanan kerja kita mesti ada activity kalau tak ada activity setakat belajar sahaja kita tidak akan mempunyai pulangan kewangan jadi first thing first lakukan activity bila dah lakukan aktiviti, barulah kejayaan itu datang Baiklah itu adalah pesanan yang diberi oleh Real Estate Council oleh Forbes kepada kita perunding Hartanah dan ejen Hartanah saya harap you mendapat betul, kita sama-sama mendapat kebaikan daripada apa yang saya share di sini jangan lupa untuk subscribe dan tekan butang notifikasi serta jumpa lagi dia akan datang Terima kasih kerana sudi mendengar channel ini. Sekiranya ini adalah kali pertama you di sini dan you suka mendengar tip-tip pelaburan hartana serta kejayaan hartana, jangan lupa untuk tekan butang subscribe, tekan butang notification, thumbs up serta komen. Kita jumpa lain kali.